scared. Bila charger, dia akan keluarkan lampu color orange. Bila full charger or charger belum masuk sepenuhnya, akan color green. Tapi tadi dia tulis kat situ charger, tapi wire dia ni color green. Lepas tu adjust balik, tiba-tiba tak ada lampu. Alah, janganlah buat hal laptop. I belum ada budget untuk upgrade you lagi. Please, please, please. Try this one, green tea latte. Green tea is time. I need to sip. Ta-da! Satu pad. Hello, buka gigit dengan plastik. Ini lagi. Poti with story. Lepas tu makan atas dia je, bawah dia tak makan. Apa je. Ini so nice. Makan dengan bread sangat sedap. Sekejap. Tulang. Makan apa tulang? Kita ada Food Panda. Itulah siapa punya? Pukul 2. Ah, that one the small one Asu punya. Pukul 2.58 pagi. Lepas tu orang Food Panda tu kata pagi-pagi nak makan. Dia tak tahu kita tengah sahur. Kecoh lah. Fine. Didi. Yes. Alah, si Panda ni tak nak tidur lagi ke? Panda. Boleh. Kau kena dab. Haha, suku dia je senang. Pasal kecil. 3 maybe di malam hari. Boy cage and girl cage. Lepas tu dalam ni ada 5 boys. Girl, anak dia girl satu je. Sekarang mak dia tengah pantang with 4 baby. Dia salah sebab abang-abang dia bully dia. Sian si girl. Nanti. Drama. Ayo. Ada space lah, Ina. Tenet. Bisikan badan dia. So cute. I wish I could squeeze you. Siapa lagi cute buat? Macam banana. Siapa lagi cute? Tak ada orang cute. Kan? Ah, ni tinggal ikut lembu kita. Eh, Ina tinggal aku ikut dia kau nak ready. Ha? Okay, Mama tinggal ikut lembu. Seketul sini. Pika lah baby. Ya, no shouting. Ya, daddy ni. Daddy. Pinjam. Daddy. Kenapa? Tidur dia tunjuk balls. Dia tunjuk dia ni balls. Kau sikitlah ball tu.